kereta api peluru ataupun Shinkansen sebenarnya ikut desain burung. Dia kereta api peluru ataupun nama dia Shinkansen dekat Jepun ni mula diperkenalkan pada tahun 1964. Besi pertama dia Tokaido Shinkansen. Masa tu dia dikira satu revolusi transportation lah, revolusi pengangkutan. Sebab dia mengurangkan masa daripada satu tempat ke tempat yang lain. Tapi sebenarnya tak ramai tahu yang dia ada masalah. Dan isu terbesar untuk Shinkansen pada tahun 1964 tu ialah isu bunyi. Tahun 1990 orang dah start buat bunyi lah. Orang dah start komplain. Sebab Shinkansen ni walaupun dia laju tapi dia menghasilkan bunyi yang sangat kuat sampai satu report tu 400 meter daripada nasan kereta api orang dah boleh dengar dah bunyi shinkansen ni dia jadi problem lebih-lebih lagi bila shinkansen masuk dalam terowong sebab bila dia sangat laju mencecah kelajuan 300 km dan ke atas dia tekan udara-udara ni semua masuk dalam terowong tu dan memampatkan udara tersebut bila sampai je ke hujung terowong udara-udara yang mampat ni keluar dan terjadi dah ledakan ledakan ni kita panggil sebagai ledakan sonic ataupun sonic boom dan disebabkan masalah ledakan letakkan ni sampai satu tahap, kerajaan Jepun letakkan satu standard bunyi untuk kurangkan pencemaran bunyi. So, sekarang Shinkansen ada masalah. Kalau mereka tak dapat selesaikan isu ni, servis mungkin akan tutuplah. Sampailah satu hari dapat inspirasi. Bila mana salah seorang engineer mereka iaitu Dr. Eiji Nakatsu jumpa solusi untuk masalah ni. Dan beliau dapat penyelesaian ni daripada satu tabiat beliau yang agak lain daripada lain iaitu tabiat memerhatikan burung. Jadi salah satu burung yang Dr. Eiji Nakatsu nampak ialah burung raja udang ataupun ataupun burung pekaka. Bila burung jenis ni, spesies ni memburu, ialah mereka akan tangkap ikan dengan cara mereka menyelam masuk dalam air dan tangkap ikan tersebut. Dan apa yang Dr. Eji nak perhatikan, salah satu spesies burung raja udang ni, ialah bila dia masuk dalam air tu, dia masuk dalam air dia kurang splash dia. Lagi power daripada Pandalela Rinong silapnya. So, apa yang Dr. Eji nak perhatikan, ada tiga benda dekat paruh burung tersebut. Yang pertama, paruh dia sangat panjang hampir-hampir sepanjang badan dia jadi yang kedua ialah aruh dia tirus nipis senang untuk dipotong masuk dalam air yang ketiga dia bergaris arus iaitu streamline ketiga faktor ni adalah faktor yang sangat penting untuk dia atasi masalah ledakan sonic tu sebab apa? sebab bentuk-bentuk macam ni lah yang akan potong angin yang akan improvekan dari sudut aerodinamik jadi Dr. Eji Nakasu dia import design daripada burung raju udang ni tambah 15 meter dan ke atas keluli sahaja dekat bahagian kepala cikang sen berbezalah dengan LRT dekat Malaysia dan sebagainya yang mana bentuk kepala dia tu tak just flat macam tu saja. sebab shinkansen ni dia memerlukan kelajuan tu dan perlu untuk potong angin tu lah untuk elakkan masalah dedakan sonic, sonic boom ni. Jadi bila Dr. Eji Nakasu importkan design daripada burung Raja Udang ni masuk ke dalam peluru, eh, kereta api peluru iaitu shinkansen ni, beliau dapati yang masalah bunyi ni bukan setakat dapat selesaikan tapi shinkansen efisiensi dia meningkat 10 hingga 15% apa yang Dr. Nakasu buat ni adalah satu kejayaan di mana kita manusia berjaya ambil inspirasi daripada alam semula jadi tapi Dr. Nakatsu punya kejayaan ni bukan satu-satunya yang berlaku benda ni kita dah panggil sebagai biomimikri sistem di mana kita mimik ataupun tiru benda-benda yang berada di alam semula jadi banyak lagi contoh misalnya uh, pelekat vekro kita ambil inspirasi daripada fisis tumbuh-tumbuhan sarang laba-laba menginspirasikan kita untuk hasilkan tali yang sangat kuat dan sirip kulit ikan jerung kita gunakan untuk hasilkan sud renang yang efisien benda-benda ni sebenarnya adalah solusi-solusi yang mana alam dah pun berjaya selesaikan selama berjuta-juta tahun berbilion-bilion tahun kemudian kita manusia yang kemajuan teknologi kita beribu-ribu tahun kita boleh ambil pengajaran daripada alam ni yang sudah lebih lama berpengalaman daripada kita jadi ini cerita macam mana kita dapat inspirasi daripada alam untuk selesaikan masalah-masalah teknologi yang manusia seharian ni